Kejohanan hoki antarabangsa Piala Sultan Johor SOJC 2024, skuad negara tewas 3-0 kepada Jepun pada aksi penentuan tempat kelima dan keenam menerusi penalti shout-out selepas terikat 2-2 pada masa perlawanan sebenar. Sekaligus skuad kendalian I. Vigneswaran itu mengakhiri kempen kali ini dengan tewas semua perlawanan. Beraksi di Stadium Hoki Johor, skuad Young Tigers gagal memanfaatkan kelebihan meskipun dua kali mendahului negara samurai itu. Cik Nur Akhirullah, Cik Muhammad Khairul Z. Anwar berjaya meletakkan skuad negara di hadapan pada minit ke-33. Jepun bangkit menyamakan kedudukan menerusi Yuto Higuchi sebelum Muhammad Haris Iskandar Osman kembali meletakkan Young Tigers di hadapan pada minit ke-50. Jun Watanabe berjaya mengherit perlawanan ke penentuan shout-out hasil pukul penalti di penghujung babak. Penjaga gawang negara Muhammad Rafaizul gagal menepis semua shout-out milik Jepun, manakala wakil negara gagal menghasilkan sebarang jaringan. Mudah sahaja untuk mendapat. Kecederaan bahu kiri jago powerlifting negara Bonnie Bunya Augustin dijangka akan pulih hujung tahun ini. Kecederaan itu dialami ketika mempertahankan emas dalam kategori lelaki 72 kg di Sukan Paralimpik Paris 2024. Susulan kecederaan tersebut, beliau kini hanya menjalani latihan ringan dan sesi rawatan fisioterapi untuk memulihkan kecederaannya. Status injury saya sekarang ni dalam keadaan baik. Saya ada buat rehab, buat fizio. So setakat ni saya buat training light dulu sebelum prepare untuk tahun depan. Bonnie ditemui selepas majlis penyampaian skim hadiah kemenangan Sukan Syakam bagi Sukan Olimpik dan Sukan Paralimpik Paris 2024 malam tadi. Atlet berusia 25 tahun ini berkata kejohanan powerlifting para dunia 2025 yang dijadualkan berlangsung di Kaherah Mesir dari 11 hingga 18 Oktober 2025 akan menjadi fokus utamanya. Bonnie juga merancang untuk menggunakan ganjaran dari Syakam untuk membina rumah di kampung halamannya di Serian, Sarawak. Selepas pulih daripada kecederaan, pemain perseorangan badminton profesional Li Zijia kini bersedia untuk kejohanan World Tour Finals WTF 2024 di Hangzhou, China. Zijia berharap dapat memperkukuh kedudukannya dalam dua kejohanan terakhir iaitu Jepun dan China Master. Minggu lepas, pemain ranking ketujuh dunia itu terpaksa menarik diri daripada terbuka Denmark 2024 akibat kecederaan buku lali. Zijia kini menduduki ranking kelima dalam senarai kelayakan WTF 2024 dengan 69,900 mata. Hanya 8 pemain terbaik bagi semua kategori layak ke WTF 2024 dengan setiap negara dibenarkan menghantar maksimum 2 wakil. 8 pemain terbaik Liga Tekbol Malaysia 2024 akan menggalas cabaran negara ke Kejohanan Dunia Tekbol Vietnam Disember depan. Presiden Persatuan Tekbol Malaysia Siva Kumar berkata liga itu juga sebagai persiapan bagi menghadapi Sukan SEA Thailand 2025. Liga edisi kedua ini mendapat penyertaan 8 pasukan antaranya Selangor Virtus, MBPJ Black Widow dan DBKL Hunter. Ini akan juga menjadi satu arena di mana kita akan mencungkil bakat-bakat baru untuk menyediakan player-player yang akan juga bertanding di SEA Games 2025 di Bangkok, Thailand. Saingan yang akan berlangsung di Kuala Lumpur City Arena itu melibatkan 5 kategori termasuk perseorangan lelaki, perseorangan wanita, bergu lelaki, bergu wanita dan bergu campuran. 108 pelajar sekitar Lembah Kelang mengikuti klinik kelas sepak takraw 2024. Klinik anjuran Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM serta Kementerian Belia dan Sukan KBS bertujuan mencungkil lebih ramai bakat baharu dalam sukan berkenaan. Pengarah program Suhaimi Sun berkata kanak-kanak berusia 9 hingga 15 tahun mendapat tunjuk ajar daripada 17 bekas pemain takraw negara. Inilah patutnya yang kita buat di semua peringkat, terutamanya untuk akar umbi.
terutamanya dari segi ansur maju, macam mana kita melatih mereka menjadi seorang petekong yang baik, seorang killer yang baik. Tapi mesti ada unsur-unsur dari segi latihan lah. Dari segi memanaskan badan, dari segi mereka, bila mereka berada di gelanggang macam hari ini, mereka ditunjuk ajar cara betul. Baik, sekian berita perdana dari Sungai Kesegara. Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.